Harbi na. Cap. Mat. Jay. Istiga. Mat. Cap. Kaku. Baik, hari ini aku. Ah, re. Ur. Bhai, eta bhalo chilo. Kaku, aur bolish re. Mat. Third court. Right ball. Out, out. Arre! Mat! Chapa! Abar chap! Mat! Pata pata! Kaku! Aha, kaku! Nah, re! Hoi to nai da! Out, out.